Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Tisha. Very good. How are you today? Mantap. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Have you taken your breakfast? Yes. Yes. Alhamdulillah. Makan apa, Azra? Nasi lemak. Nasi lemak. Wow, pagi-pagi nasi lemak. Kita makan roti canai. Afira makan apa, Afira, pagi ni? Afira ada breakfast dah? Makan apa? Kita tengok Aisyah dengan Umar Faruk. Umar Faruk dia nampak sangat dia dengan audio. Okay. Alright. Esok tak ada kelas ya? Jadi kita last kelas hari ni. Esok Khamis kan? Yes, tomorrow will be Thursday. So Thursday, our friends will be coming to school. So that's on Friday. So besok tak ada kelas. So tak ada kelas. Jumaat pun tak ada kelas. Kita jumpa next Monday pula. Okay. Azra datang sekolah esok ya, Azra? Okay, let's recite doa before study class. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sta'alaina hikmataka wansyur alaina min hudha min rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi syrahli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Allahumma mahdi my way mahdi mahdi so that they will understand al-Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Surah Al-Insyirah. Alam nasyurah katadurah wa radana al-kwawidurah al-ladhi antara lahrah wa sa'na lakadikurah fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa ita farata fanta fa ila rabbika fargah. Amin. Mana kawan-kawan yang lain? Saya dengar suara Azra je baca. Okay. Surah Asyam. Dia sudah ambil. Siapa yang terkeluar tu? Surah Asyam. Hari ni surah ayat yang ke-13, okey? Yang ni panjang sikit tapi kita boleh boleh cut. Wahidun dah baca. Oh, pernah baca ni. Ni ayat yang ke-13. Minggu lepas kita belajar ayat 12 kan? So hari ni ayat yang ke-13. Aisyah dah baca sebab individual reading kan? Faqala lakum Rasulullah hina kata Surah Asyam ayat salah seasyurah ke? Betul, pandai. Okay. Faqala lahum
Faqala lahu. Faqala lahu. Faqala lahu. Faqala lahu. Faqala lahu. Rasulullah. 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 Okey. Na qatallah. Na qatallah. Na qatallah. Na qatallah. Na qatallah. Na qatallah. Wasuk ya ha. Wasuk ya ha. Okey, lagi sekali. Faqala lahum. Faqala lahum Rasulullahi Na qatallahi Na qatallahi Wasuqiyaha Wasuqiyaha. Okey, cuba baca dari warna red, blue, green and orange. Sambung, boleh? Faqala lahu rasulullahi Na qatallahi Wasuqiyaha. Okay. Lagi sekali. Faqala lahu rasulullahi Na qatallahi Wasuqiyaha. Okay, last one. Okay, follow teacher. Faqala lahu Faqala lahu rasulullahi Rasulullahi Na qatallahi Wasuqiyaha. Wasuqiyaha. Okey. Apa? Faqala lahum Rasulullah Naqatallahi Wasuqiyaha. Betul. Ini adalah surah Asy-Syams ayat 13. Nanti ayat 14 lagi panjang. Iya, yang 14 lagi panjang. Lagi banyak. Tapi kita dah baca dah yang 14. Ya, yeah, kita baca sebab kita buat individual reading dengan teacher. Okay, so yes. So today we will learn about Dinia. We'll focus on family and children of Rasulullah. And then for the size, we will focus on UV light. Tak, number 6. Ah, UV light. Kita tak belajar lagi UV light. UV light tu apa? Ah, UV light tu apa? Kita tengok. Siapa ni yang ramai ni kat sini ni? Oh, ini mesti ah? Anak Nabi, anak Nabi, anak Nabi. Betul, anak Nabi. Okey, ada berapa orang anak Nabi? 7. 7. Do you still remember the song for children? Yes. Yeah. Okay. Yeah. Cuba nyanyi, kita nak dengar anak Nabi kita. Berapa orang? Okay, so ini semua adalah anak Nabi. Ada berapa lelaki, ada berapa perempuan? 3 lelaki, 4 perempuan. Yes, 3 boys and 4 girls. Okay, good. So jadi 3 and 4 jadi berapa? Oh, tak, 7. 7. Good. Okay. Name the children of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam who are boys. Nama apa nama boys kat sini?
dua, Ibrahim, Kasim. Ha, okey. So, itulah yang boy. Kalau yang girl siapa? Fatimah, Siti Rokaya, Umi, Kasum, Zainab. Yes, betul. Okey, teacher nak tanya anak-anak Nabi Muhammad ni semua dia bila dia hidup sampai bila? Ada yang meninggal dunia ke tak? Siapa yang pernah kita dengar cerita dia? Cerita siapa? Semua anak Nabi meninggal dunia, cuma Fatimah je yang belum meninggal dunia. Betul. Bukan belum meninggal, dia dah meninggal. Cuma dia meninggal bila dah besar. Yang anak-anak Nabi Muhammad yang lain semua meninggal masa-masa kecil. Yang lain. Kenapa dia meninggal? Kenapa dia meninggal? Sebab dah sampai ajal. Allah sayang anak-anak Nabi Muhammad. Allah ambil nak Nabi Muhammad dulu. Cerita sejarah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hari ini sebab kita nak kaitkan dengan belief in qada and qadar. Qadar. Okey, ingat tak bila kematian tu qada qada takdir apa? Takdir yang tak boleh diubah. Kematian. Demubram. Okey, yang tak boleh diubah. Okey, so macam itulah kematian kita tak boleh diubah lagi. Sama juga dengan kisah anak-anak Nabi Muhammad. Allah semua tarik, apa ni, tarik nyawa anak-anak Nabi Muhammad pada ketika. Kecuali Sayyidatina Fatimah. Sayyidatina Fatimah ni dia boleh sempat hidup sampai besar. Okey, teacher nak tanya, Fatimah dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, siapa yang pergi dulu? Siapa yang meninggal dulu? Fatimah dulu ke Nabi Muhammad ni yang meninggal dulu? Nabi Muhammad. Nabi Muhammad. Okey, Siti Fatimah bila Nabi Muhammad meninggal, dia happy ke, dia sedih ke, dia marah ke, dia buat apa? Dia sedih. Dia sedih bila Nabi Muhammad meninggal dunia wafat. Betul. Tapi lepas tu Prophet Muhammad cakap apa dekat Fatimah? Sebelum dia meninggal dunia tu, sebelum dia wafat. Sebelum dia wafat. Masa Nabi Muhammad sakit tu kan, Nabi Muhammad nak pergi, nak meninggal dunia tu. Okay, Siti Fatimah ni sedih sangat. Sebab apa dia sedih? Kenapa? Sebab Nabi Muhammad meninggal dunia. Time tu tak mati, tak meninggal dunia lagi, tak wafat lagi kan? Fatimah sedih sebab itu kan ayah dia, itu father dia, dia sayang sangat dekat ayah dia kan? So bila ayah dia sakit, ayah dia nak meninggal dunia, Fatimah sedih lah. Tapi Fatimah sedih sekejap je sebab semasa sebelum baginda wafat tu, baginda panggil Fatimah, dia bisik dekat Fatimah. Dia kata jangan sedih, lepas ni orang pertama yang akan ikut Nabi Muhammad masuk meninggal dunia adalah Fatimah. So dia tak akan berpisah lama. Lepas Nabi Muhammad meninggal, tak lama lepas tu Fatimah pula yang akan meninggal. Dia boleh jumpa dengan ayah dia. So Fatimah dah tak sedih sebab dia kata tak apalah, lepas ni saya boleh jumpa dengan ayah saya balik. Okay, yang lain semua meninggal semasa masih kecil, umur beberapa tahun, beberapa bulan, Allah tarik nyawa mereka awal. Okay, alright, nampak. Okay, Rasulullah sayang tak family dia? Sayanglah. Kan. Okey, ini adalah beberapa ciri macam mana Rasulullah melayan keluarganya. Mula-mula Rasulullah buat apa? Responsible. Yes, responsible. Responsible tu apa? Siapa tahu? Tak tahu. Responsible tu adalah bertanggungjawab. Ha, Rasulullah ni dia bertanggungjawab. Maksudnya, bertanggungjawab tu apa? Bertanggungjawab ni maksudnya dia menjalankan tugas sebagai seorang ayah yang dengan betul. Dia menjalankan tugas dia. Kalau dia sebagai suami, dia buat benda yang sepatutnya. Dia tak main-main. Dia bertanggungjawab lah. Dia buat apa tugas dia.
Contohnya kan, Nabi Muhammad kan dia ada isteri kan. Siapa nama isteri Nabi Muhammad? Khadijah. Siti Khadijah. Lagi siapa lagi? Aminah, mak dia. Ah, siapa? Siti Aisyah pun isteri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Okey. Siti Aisyah, Aisyah Humairah. Dia adalah isteri Nabi Muhammad juga. Okey. Kenapa teacher kata Nabi Muhammad ni dia bertanggungjawab, dia responsible. Okey, sebab kan bila Nabi Muhammad dia ada family, dia tolong family dia, dia tolong isteri dia buat kerja dekat rumah, dia layan anak-anak Nabi Muhammad, dia layan cucu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ada dua orang cucu boy. Dia sayang sangat dekat cucu dia, nama dia apa? Hasan dan siapa tahu? Hasan dan Husin. Ha, Nabi Muhammad ni dia sayang sangat kan? Okey. So, sebagai Nabi, sebagai seorang ayah, ya kenapa Farouk? Itu Nabi Muhammad tu bapak ke teacher? Ya, Nabi Muhammad kan dia ada anak, so dia jadi ayah lah. Siapa yang ada anak dia jadi ayah, okey, atau jadi ibu. So Nabi Muhammad kan dia ada anak dia 7 orang. So dia jadi ayah. Okay. Alright. So macam contoh kalau Nabi Muhammad balik kat rumah, dia tolong apa? Dia tolong isteri dia masak, dia tolong lipat baju. Kalau ada baju yang koyak, Nabi Muhammad yang jahit sendiri. Dia tak minta, dia tak susahkan isteri Nabi Muhammad pun, dia tolong. Kalau dia tengok isteri dia penat, dia tolong. Okay. Itu yang pertama, responsible. Okay, yang kedua ni apa yang warna orange ni? Box warna orange. Pencil. Passion ni sabar. Okay, contohnya. Macam mana dia nak kata contoh dia adalah seorang yang sabar? Okay, kan tadi teacher kata dia ada 2 orang cucu lelaki kan? 2 grandsons. Okay, nama apa tadi teacher kata nama cucu Nabi Muhammad? Ha apa? Ingat tak? Hasan dan Husin. Okay, ingat nama cucu Nabi Muhammad. Kalau Nabi Muhammad ada 7 orang anak, dia ada 2 orang cucu yang comel. Nama dia Hasan dan Husin. Okey, masa Nabi Muhammad solat, tahu tak? Masa Nabi Muhammad dia tengah solat kan? Dia tengah sujud. Okey, masa baginda sujud, tiba-tiba Hasan dan Husin ni kan kanak-kanak lagi kan? Budak-budak kecil lagi. Lepas tu dia tengok, ada orang solat, dia duduk macam tu, tanda sujud. Siapa ingat sujud tu macam mana kedudukan dia? Macam mana orang sujud? Ingat tak sujud macam mana? Sujud tu yang kepala kita atas sejadah tu. Yang kepala kita atas sejadah. Okey, lepas tu Hasan dengan Husin ni buat apa? Dia pergi naik atas belakang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dia tak turun-turun. Dia ingatkan tu kuda kot. Dia naik atas belakang Nabi Muhammad, dia tak turun-turun. Nabi Muhammad ni sabar je. Nabi Muhammad solat sampailah anak cucu dia tadi tu turun. Sebab dia tak nak cucu dia tu jatuh. Kalau dia bangun tiba-tiba cucu dia Hasan dan Husin tu jatuh daripada belakang tu, takut luka ke, takut sakit ke, nangis kan. So Nabi Muhammad dia sujud je lama-lama. Dia duduk je lama-lama baca Subhana Rabbiyal A'la wa bihamdi. Duduk lama-lama sujud sampailah Hasan dan Husin bangun. Okay, yang ketiga warna pink. Macam mana? Loving. Pandai. Semua orang tahu loving. Okay, loving. Macam mana? Apa bukti Nabi Muhammad ni seorang yang loving? Okay. Dia cakap kat sini. Banyak benda. Macam tadi pun dia sayang kan? Okay, dia sayang kepada Hasan dan Husin. Lepas tu dia sayang pada anak dia. Okay, contohnya kan? Bila Nabi Muhammad, bila anak dia nama Siti Fatimah tadi datang, jumpa Rasulullah, Rasulullah akan bagi salam. Rasulullah yang bagi salam dulu pada anak dia. Kata Assalamualaikum. Lepas tu jawab apa? Waalaikumsalam. Yes. Waalaikumsalam. Cara jawab salam.
Okey, lepas tu dia akan layan anak dia dengan baik. Dia tak tangan anak dia sayang semua keluarga dia, ahli keluarga dia, isteri dia, anak dia, cucu dia. Ha, Nabi Muhammad semua sayang. Sebab itulah semua orang sayang Nabi Muhammad. Sebab Nabi Muhammad pun sayang orang lain. Okay. Last one. Apa tu? Strict. Strict apa? Strict tu maksud dia tegas. Tegas. Okay. So tegas ni contoh kan dia kata. Okay. Contoh dia kata macam. Okay dengar. Kalau strict ni maksudnya Nabi Muhammad ni tegas. Kalau siapa buat salah dia akan kena hukum. Kalau tak kisahlah dia tu siapa. Dalam keluarga Nabi Muhammad pun Nabi Muhammad pernah cakap. Dia kata kalau anak dia disayangkan dekat Fatimah kan. Siti Fatimah tadi. Tapi kalau Siti Fatimah buat salah, Siti Fatimah pun akan kena hukum. Nampak tak? Nabi Muhammad ni ditegas sangat. Kalau mama kita, kalau tengok kita buat salah, dia nak rotan ke, nak kena marah ke, nak kena hukum, nak kena denda ke, nak kena bersihkan balik apa yang kita kotorkan ke, itu sebenarnya sebab ibu ayah kita sayang kita. Dia kena berlaku tegas. Barulah kita takut dan insaf tak nak buat dah lain kali. Kalau tak, kita sepah-sepahkan je rumah tu, okey? Berlaku tegas. Kalau buat salah, kena hukum. Kenapa kena hukum orang yang buat salah? Kenapa salah. Buat salah. Sebab buat salah, kena hukum. Macam tu. Kenapa orang buat salah kena hukum? Dia betul Maya. Kak Aisyah jawab tu. Maya jawab. Sebab kalau bila kita buat salah, kita kena hukum supaya lepas ni kita takkan buat lagi benda yang salah tu. Kalau contoh kita buat sepah-sepah rumah kan. Tak ada orang marah, tak ada kena hukum. Kita sepah lagi tak lepas ni? Tak ada orang marah kita? Tak. Kita sepah lagi. Sebab tak ada orang marah pun kita. Tak ada orang nak hukum kita pun kita tak takut. So kita pun sepah. Hari-hari sepah. Tapi kalau kita kena hukum, kita pun okey, tak boleh buat macam ni rupanya. So kita pun lain kali kita tak nak sepah dah. Sebab itulah kena hukum kalau siapa buat salah. Okay. Ya, hukum tu apa? Hukum tu bagi hukuman. Kena denda. Macam kena denda. Okey, kalau contoh sepah-sepahkan rumah, hukuman dia apa? Kemas balik. Kemas balik. Siapa yang sepah-sepahkan rumah kena kemas balik. Itulah hukuman dia. Siapa tumpahkan air kena kemaskan balik. Okey, macam mana? How do you build a happy family? Okay, siapa kat sini yang nak keluarga dia happy-happy? Angkat tangan. Siapa nak keluarga dia happy? Yeah. Nak? Oh, semua nak. Siapa nak keluarga dia macam gaduh-gaduh, hari-hari gaduh? Hari-hari kena marah. Siapa nak? Angkat tangan. Dia tak nak. Dia tak nak. Tak nak. So kalau kita nak ada keluarga yang bahagia, keluarga yang happy-happy, we need to love each other. Kita kena sayang semua orang. Macam Nabi Muhammad tadi sayang ahli keluarga dia, kita pun kena sayang juga semua orang. Okay. So kena sayang semua orang. Lepas tu, macam ayah Farouk, dia sayang Kak Farouk. Okay, Farouk sayang ayah tak? Okay. So kena sayang. Okay, hari-hari cakap I love you dekat parents, dekat adik-beradik. Cakap je macam tu pun tak apa. Sebelum tidur, bangun tidur, nak tinggal. Cakap je. Say that you love everybody. Allah sayang siapa yang sayang? Semua orang. Yes. And then the second one is help each other. Kalau tengok ada adik-beradik kita susah, ayah susah, mak susah. Tolong apa? Tolong kemas rumah, tolong buang sampah, tolong kemas bilik, apa? Bilik tidur. Kita tolong je. Itu pun untuk menghidupkan keluarga yang bahagia. Awak suka tolong tak friends pula, family member? Maya suka tolong ibu, mama tak Maya? Suka. Maya tolong apa, mama?
Tolong jaga Umar. Ah, bagus. Okay, dan kita advise each other. Kita bagi nasihat. Kalau ada orang buat salah dekat dalam keluarga, dia cakap dia tak boleh buat macam tu. Nanti rosak barang. Tak boleh buat macam tu. Nanti jatuh sakit. Tak boleh buat macam tu. Bahaya. Kita nasihat je. Okay. So, sebab kita tak nak ada yang susah dan sakit dalam family kita. Sebab itulah kita kena nasihat. Sama juga kalau ibu ayah kita sayang kat kita, dia akan nasihat dekat anak-anak. Okay, belajar rajin-rajin. Ha, sebab kita sayang kan? So, kena nasihat. Kalau orang tak sayang anak-anak, dia tak sayang ahli keluarga, dia tak kisah pun kawan apa ni, family dia buat apa. Ha, nak buat salah pun buatlah. Ha, nak main pisau pun mainlah. Ha, nak panjat-panjat tinggi-tinggi nak terjun, terjunlah. Sebab tak sayang. Kalau jatuh, patah kaki sakit. Ha, so, itu kalau tak sayang. Kalau sayang, dia akan nasihat. Jangan buat bahaya. Jangan buat bahaya. Okay. Bahaya. Okay, respect each other. Ya, budak kecil mana lah tahu. Ah, betul. Budak-budak kecil tak tahu. Sebab tu kita kena bagi tahu dia jangan buat dia sebab dia tak tahu. Sebab itu ibu selalu cakap jangan buat sebab kita tak tahu. Alisha baby dia merangkak merata-rata. Macam macam mana? Ya, betul. Duduk dengan merangkak dah pandai. Dah pandai merangkak dah. Dengan duduk. Alright, next one is respect each other. Kita kena hormat antara satu sama lain. Kita layan ibu ayah kita hormat, okay? Hormat ibu ayah. Tak boleh kita melawan cakap. Nanti, apa? Satu berdosa kan? Kita kena respect, hormat duduk elok-elok. Okay. Okay, kena hormat antara satu sama lain. Okay, bagi salam. Jangan panjat-panjat atas parent. Tengok parent tu, kita pergi panjat-panjat dekat parent. Pukul-pukul parent, tak boleh. Okay? Kena cakap guna bahasa baik-baik. Tak boleh panggil aku kau dekat parent. Tak baik. Tak boleh tinggi suara. Ya, Syah? Ya. Kita tunggu dulu masih tengah solat ke Ica naik atas ibu. Ya, yeah, bila tu? Masa kecil ke dah bila dah besar? So kita kena cakap elok-elok dengan ahli keluarga kita. Jangan tinggi-tinggi suara, jangan jerit-jerit dekat ibu, dekat ayah. Okay, dekat mama, mami semua jangan. So kita kena cakap baik-baik, kita kan respect dia. And then last one is appreciate each other. Okay, kalau birthday, kita cakap happy birthday to you, okay? Kalau ibu masak, kalau papa bawa balik makanan, beli makanan bagi hadiah, kita kena cakap apa? Say? Say what? Say happy birthday, orang bagi hadiah. Cakap thank you. Kalau thank ibu. Kalau ibu masak sedap-sedap, kita pun cakap thank you. Ha, ini adalah kenapa kita kena mengamalkan sunnah Rasulullah. Rasulullah ajar kita supaya supaya jaga ahli keluarga baik-baik, sayang ahli keluarga. Kenapa? Sebab ni lah. Nak dapat pahala. Supaya semua orang sayang kita. Allah kata, siapa yang tak sayang siapa, bukan. Rasulullah cakap, sesiapa yang tidak menyayangi orang lain, dia tidak akan disayangi. Disiplin. Apa dia? Berdisiplin. Di sini, berdisiplin. Okey. Berdisiplin tu maksudnya berikut peraturan. Ha, macam tu lah lebih kurang berdisiplin. Okay. Berdisiplin maksudnya kita ikutlah peraturan dia macam mana. Kalau dalam keluarga, kalau macam ibu ayah kata, okay, jangan main lagi petang-petang dan malam, jangan main. Okay, kita pun ikut peraturan dia. Okay, malam tak boleh main dah. Waktu tidur, kena tidur. Waktu makan, kena makan. So, kena ikut disiplin macam tu. Okay, sama juga kalau kita ikut peraturan macam Nabi Muhammad ajar, kita kena sayang antara satu sama lain, jaga antara satu sama lain dalam keluarga.
maka itu adalah untuk membantu kita ada keluarga yang bahagia. Barulah kita orang tak marah, family tak marah, mama dan papa kita tak bising. Tak marah. Iyalah, kalau kita dengar cakap, kena marah tak kalau kita dengar cakap? Alamnya kalau cici marah, pasti pukul. Kena marah, kena pukul. Siapa kena pukul? Ada orang kena pukul. Ayuk. Buat salah. So kalau kita dengar cakap, nanti tak ada orang lah marah. Kita semua orang sayang kita kan? Kita jangan buat apa yang orang marah, orang tak suka. Boleh ke buat reading di sekolah teacher? Siapa buat reading kat sekolah ni? Zahid, Balkis, apa ni? Izara Khaira. Okay. Then focus on the for the science part, okay? Okay. Ini adalah untuk science. Kita akan fokus pada light. Okay. Do you know what is UV light? Tak tahu. Okay. Apa itu UV light? Okay, nanti kita tengok apa itu UV light. Kita akan pergi laju-laju sekejap je, okay? Okay, nanti buat eksperimen dekat rumah. At the end of this lesson, children would be able to... tenang je. Tak tenang. Learn that light is a form of energy that travels very fast. Kata cahaya adalah energy yang boleh travel dengan laju. Dia boleh travel dengan pantas sekali. And then the second one is discover that light travels in a straight line. Okay. Cahaya dia bergerak straight line ke bengkok-bengkok? Bengkok-bengkok apa? Macam ni ke? Ke cahaya dia bergerak laju macam tu? Bengkok-bengkok. Kita tengok aja. Straight line. Okay. Nanti kita buat eksperimen. Okay. Nanti Farouk ajak ayam dia. Okay. Teacher teka-teki. Cuba tengok ni. I warm the day. I light your way. But my fire burns brightly. No one has to light me. Who am I? Are you sure? Betul? Yeay, betul! Jawapan dia adalah the sun. Bijak. Alhamdulillah. Alright. Okay, the next one. We fly around above the ground. You will see our light on summer night. What are we? Bird mana ada? Si mana ada kan? Bulan. Bulan? Bulan mana boleh terbang? Siapa? Apa benda dia? Dia boleh terbang, ada cahaya, malam-malam. Oh, aeroplane. Torchlight boleh terbang? Oh. Lampu. Okey, jom kita tengok jawapan dia. Jawapan dia adalah firefly. Wow, senang. Apa? Firefly itu apa? Firefly itu adalah satu jenis serangga kecil yang dia ada api. Ada cahaya. Oh, macam mana dia tetap betul. Nampak ni? Pernah tengok tak macam ni? Tak pernah lah. Oh, ramanya dah tahu. Ni nama dia kunang-kunang. Pernah tengok? Ni ada nama dia fireflies. Kenapa dia panggil fireflies? Flies tu macam lalat kan? Lepas tu dia ada api dekat belakang dia tu. Nanti kalau waktu malam, dia akan keluarkan cahaya dia tu. Kalau dia berkumpul, kalau waktu siang kita tak nampak sebab dah terang kan. Cahayanya nampak bila ada kegelapan. Okey. Teacher, boleh firefly. Boleh apa? Boleh tangkap? Boleh gigit. Teacher tak tahu dia gigit orang ke tak. Sebab teacher tak pernah tak tangkap dia. Siapa yang pernah tengok? Teacher tak ingat cerita kartun apa. Upin Ipin ke cerita apa? Dia tangkap kunang-kunang sebab lampu tak ada kat rumah dia. Lepas tu dia pergi tangkap kunang-kunang. Dia masuk dalam botol. Dia simpan. So malam-malam dia guna untuk bagi keluar cahaya. Pernah tengok tak? Pernah tengok? Malam-malam
tahu cerita tu. Cerita tak ingat tengok cerita apa. Dia ingat yang dia warna green tu kan. Dia macam tu. Ni nanti kita terangkan. Ni cuba tengok sekeliling ni. Sekeliling ni macam firefly tadi. Kalau firefly kita tengok dari jauh dia akan nampak bercahaya macam ni. Ni. Okay, warna kuning lah. Siapa tak belakang teacher tu? Ini ada Zahid dengan Izara Khairah ni. Ha, belajar kat sekolah. Okay. What do you think light is? Cahaya light tu apa? Cahaya tu ialah matahari. Matahari? Light is a form of energy. Energy, tenaga. Kita kena belajar light energy, sound energy, magnetic energy, heat energy. Okay. Heat is form of energy. Dari mana cahaya tu datang? Lampu ialah matahari. Lampu dia datang. Fire, api. Tahu tak macam mana cahaya tu bergerak? Do you know? Tahu. Mana? In what way can it travel? Macam mana cahaya tu bergerak? Teacher, dah habis masa. Ya, betul. 5, 4, 3, 2, 1. Sekejap lagi kita sambung. Okay, how does the light move? Macam mana cahaya bergerak tadi? Bergerak macam ni ke? Bergerak. Bergerak macam ni. Dia bergerak dalam straight line. Bergerak dalam straight line, okay? Why we can see light on the wall? Kenapa? Sebab ada lampu. Ada lampu. Sebab ada api. Kenapa kita boleh tengok? Kalau kita suluh lampu dekat dinding, kenapa kita boleh nampak cahaya dekat dinding? Sebab matahari. Sebab cahaya tu tak boleh nak tembus dinding. Kalau cahaya boleh tembus dinding, kita tak akan nampak cahaya tu dekat dinding wall tadi. Sebab cahaya dah masuk dalam wall. So tak ada cahaya, dah hilang dah. Cahaya pergi tempat lain. Tapi kita nampak cahaya tu dekat wall sebab dia cahaya tu dia tak boleh nak tembus dekat wall. Kalau ni wall dia, cahaya stop kat sini je. So kita boleh nampak cahaya dekat sini, dekat wall tu. Okay. Spray gap between a light bulb and wall. Let's see the light produced by the bulb. Okay, ni kita boleh buat eksperimen nanti. The light move in a straight way. Straight line. Okay. Allah sendiri dah cakap dah dalam Al-Quran. Allah kata dalam surah Al-Ma'idah. Kita tak belajar lagi surah Al-Ma'idah. Dia panjang. Okay, ayat yang ke-16. By which Allah guides those who pursue his pleasure to the ways of peace and brings them out from darkness into the light. By his permissions and guides them to a straight path. Faham ini? Allah. Okay, Allah, apa dia? Allah dah kata cahaya itu adalah straight path, jalan yang lurus, dia bergerak lurus. Okay, dan kita akan fokus sikit kepada UV light hari ni. What is UV light? Ha, tadi siapa tanya tadi? UV light, UV tu apa? UV tu adalah ultraviolet. U untuk ultra, V untuk violet. Yes, so ultraviolet. Ultraviolet, UV, dia nak pendekkan, okay? Ultraviolet is a form of electromagnetic radiation. Kita tak nampak sebenarnya dia ni. It is shorter than that of visible light, but longer than X-rays. Okay, visible light adalah cahaya yang kita boleh nampak. Okay, macam warna-warna pelangi tu, kita boleh nampak tak warna dia? Boleh. Boleh. So itu kita panggil sebagai visible light. Tapi untuk ultraviolet adalah
yang kita tak boleh nak nampak. Dia ada UVA, UVB dan UVC. Ultraviolet A, B dengan C. Okey. Apa beza antara mereka? Kita tak perlu fokuskan. Yang penting kita tahu kita nak belajar tentang ultraviolet. Okey. Yang tak boleh kita nampak guna mata kasar. Mata kita tengok macam ni kita tak nampak. Okey. Ultraviolet ni dia datang dia daripada mana? Daripada matahari. Yes, datang daripada matahari. Matahari akan mengeluarkan cahaya kan. So salah satunya adalah ultraviolet punya light. Okey. Kita tinggal dekat bumi. Ni ha nampak ada rumah semua ni. Okey, bila ultraviolet datang, akan ada dekat bumi tu ada satu lapisan dipanggil sebagai ozone layer. This one, kita tak nampak dia. Ozone layer ni dia akan tapis UV light. Okey, ada UV light yang boleh masuk sampai ke bumi kena dekat kita. Ada UV light yang ozone layer ni dah tolong kita. Ha. Dia? UVA. UVA, UVB, UVC. Okey, ozone layer, lapisan ozon ni dekat luar bumi dia ada satu protection layer tau. Dia akan selamatkan kita dekat bumi ni supaya panas-panas dekat matahari tu semua tak datang pada bumi. So, dia akan tapis-tapis. Dia macam penapis kan. So, yang datang sampai ke bumi yang kita rasa panas tu, cahaya yang masuk kat bumi tu adalah UVA. Kalau UVB, lepas dia datang dekat ozone layer tu, dia akan jadi sikit je yang masuk sampai kat bumi. Tapi untuk UVC, dia tak boleh masuk. Bumi kata no entry, tak boleh masuk. Kenapa tak boleh masuk? Teacher pun tak belajar lagi kenapa. Okay. Tadi kita tahu tanya Azra dengan Zahid. Kenapa? Tahu tak? Azra sudah tanya. Semua orang tak belajar lagi. Sebab teacher tak belajar bidang ni. Okay. Kita belajar ultraviolet je. Okay. Alright. So, tahu tak? Ozone layer ni makin hari, makin lama, dia makin nipis. Antara benda yang boleh menyebabkan dia nipis. Tahu tak apa? Nipis. Betul. Ozone layer ni dia bagus sebenarnya. Dia selamatkan kita daripada UV light. Tapi bila kita selalu pasang aircon, dia akan menyebabkan ozone layer tadi ni dia akan makin lama makin nipis. So UV light makin banyak masuk ke dalam bumi. Bila UV light yang banyak kena dekat badan kita, kita boleh jadi masalah sakit kulit. Kulit kita akan jadi sakit, akan rosak. Sebab panas sangat dekat luar sana. Kalau ozone layer tak ada, kita tak buka aircon. Sekarang lah kita selalu buka aircon tu yang menyebabkan ozone layer makin nipis. Okay, ini adalah penggunaan UV light. Ada yang orang guna UV light tu untuk tapis air, untuk mengelakkan kuman. Ada yang guna dekat hospital untuk mengelakkan ada kuman-kuman disinfectant, okay. Okay, untuk mengelakkan disinfection, so dia menggunakan UV light. Sebab tu kalau tengok dekat hospital, dekat tempat bedah, dia banyak menggunakan warna biru macam ni. Okay, lepas tu, satu lagi kalau macam dekat pasar raya, dia ada lampu-lampu tu kan? Dekat sayur-sayur tu kan? Bukan untuk gelap, untuk bagi cahaya supaya tak gelap je. Tapi UV light, produk yang dia sediakan dekat sini adalah supaya pokok-pokok tadi tidak cepat rosak, tidak cepat layu dan busuk. So dia menggunakan UV light untuk memperlambatkan proses. Ya, sedikit. Have you seen a ray of sunlight coming into a window early in the morning? Doesn't it look straight? Let us see if this is true. Take three yang ni teacher nak tunjuk macam mana light. Kuat tak suara dia? Candle kuat and tak? Matchbox. Cuba gambar dia tersekat teacher. Oh, sebab internet kau ni. Okey, siannya. Kenapa internet tersakut? Oh, teacher. Internet teacher juga kot. Okey, so cuba tengok dia buat lubang. Nampak tak mata dia kat sana? Nampak sebab ada lubang kan? Okey, sekarang dia nak tunjuk cahaya. Ya, betul. Kenapa guna api bukan bahaya ke? Betul sebab dia dah besar, ya?
Kenapa tadi Maya masuk? Masuk tak dapat teacher. Patutlah Maya masuk lambat. Ya Maya, tapi dah dapatkan sekarang. Maya ada salah tekan ke? Nampak tak dia punya tu? Dia punya api. Sekarang nampak tak api dia? Sekarang tak boleh nampak sebab dia dah tolak yang lubang tadi itu nak menunjukkan bahawa light sebenarnya bergerak dalam satu garis yang lurus. Kalau kita dah stop garisan lurus tadi tutup, so tak nampak dah cahaya tu. Okay. Alright, ini ada penggunaan UV light juga. Cuba tengok UV light ni. Okay, look at your hand. Everybody look at your hand. Yeah. Bersih tak tangan? Bersih. Ya ke bersih? Okay, cuba tengok. Kalau kita... Tangan kenapa? Okay, duduk. Tak bersih, nampak? Tak bersih. Okay, ni dia tunjuk tangan bila kita dah guna UV light. Okay? Bila kita guna UV light, kita boleh nampak kuman-kuman ataupun kotoran bakteria dekat tangan kita. Kalau kita tengok macam sekarang ni, tengok tangan sendiri macam bersih je, tak ada kuman pun. Macam tu kan? Tapi kalau kita tengok bawah UV light, yang warna biru, cahaya warna biru ni, dia boleh nampak kotor-kotor. UV light yang warna biru macam ni. Okay, cuba tengok mula-mula yang dia tak basuh. Hey, esok ada kelas tak? Ada tak ada. Esok kita berdatang sekolah, okay? Macam mana okay. Nak cari UV light? Esok hari apa? Nanti dia cuba kita tahu. Okay, esok cuba tengok. Kamis, kan? Esok dengan lusa, Khamis dengan Jumaat datang sekolah. Okay, look at the first one. No wash. Maksudnya tak basuh tangan. Okay, no wash. Kalau tak basuh tangan, cuba tengok tangan dia. Bersih ke tak? Tak bersih. Tak. Sebab nampak putih-putih tu, itu sebenarnya kuman dekat tangan yang kita tak nampak. Boleh jadi coronavirus. Boleh jadi bakteria kuman lain. So no wash. Bila kita tak basuh tangan, ini yang kat tangan tu. Kalau hand sanitizer tu nampak macam Betul. Situ. Duduklah, kita nak bagi tahu. Bagus soalan dia. Okay, ini yang kedua. Cuba tengok sebelah kanan dekat atas tu. 5 seconds. Maksudnya kalau kita basuh tangan, 5 seconds saja kita buka. Nampak ada kuman-kuman sikit lah. Ada kuman-kuman sikit sebab kita basuh cepat kan. Dah siap. Sebenarnya dekat sini kita tak tutup, tak basuh lagi bersih-bersih. Cuba tengok. Okay, next one. Guna hand sanitizer. 20 second. Guna hand sanitizer. Tengok apa jadi kat tangan. Ada lagi tak kuman? Tak ada. Ada macam mana juga sikit-sikit dekat celah-celah jari tu. Sebab hand sanitizer kita, mungkin hand sanitizer tu tak cukup bagus. Ataupun mungkin hand sanitizer kita tu ada lagi benda-benda lain yang tidak menghilangkan. Sebab kita guna sikit je hand sanitizer kan. Kita guna sikit je. Lepas tu masih lagi melekat, dia tak bersih sepenuhnya. Okay, look at the last one. Kalau kita basuh tangan guna sabun and then we use the 20 seconds rule. Kita baru bagus nampak. Kita basuh semua celah-celah. Tengok tangan dia ada nampak kuman lagi tak? Ada. Ada tak? Tak ada. Selamat dah kita. So kita nak basuh tangan macam mana? Tengok. Kita nampak tangan kita macam bersih kan? Macam dah tak ada kotor kan? Sebenarnya kalau kita tengok bawah UV light, kita akan tahu tangan kita sebenarnya bersih ke tak bersih. Baju kita bersih ke tak bersih. Tilam kita, tempat kita tidur tu bersih ke tak bersih. Semua boleh nampak kalau guna UV light. Okay? 20 UV second. Maya baru masuk. UV light tu adalah ultraviolet, Maya. Ultraviolet light. Datang. Itu adalah cahaya. Cahaya daripada matahari dekat sana. Dia ada kegunaan dia. Kita boleh tengok untuk kalau ada kuman ke tak. Itu adalah lampu yang tidak nampak. Tak nampak guna mata kasar. Kita kena guna benda lain. Okay. Look at this one. Sempena COVID-19 ni kan? Dia tanya, can an ultraviolet, dia cakap apa tu? Can ultraviolet disinfection lamp kill the new coronavirus? Boleh tak kalau kita dah buat lampu guna ultraviolet ni kan? Kita boleh tak bunuh coronavirus? Tak boleh. Kenapa? Sebab coronavirus tu boleh sakitkan kita.
Ya ke? Kita baca jawapan dekat sebelah ni. Dia kata UV lamp should not be used to sterilize hands or other areas of skin as UV radiation. Macam tadi dia kata kan kita boleh tengok UV light tu, dia boleh membuatkan kita nampak kuman kat tangan kan. So dia kata boleh tak kalau kita guna lampu ni untuk tengok ada coronavirus tak kat badan kita? Dia kata tak boleh sebabnya bahaya UV light ni, UV radiation ni dia boleh menyebabkan kulit kita rosak, kulit kita kering dan kulit kita gatal, kulit kita sakit. So kita nak tak rasa sakit? So tak boleh, tak boleh guna UV light ni selalu. Sebab itulah kalau kita nak pergi main dekat pantai, keluar rumah yang panas-panas tu. Pakai protection. Dia Maya. Kita kena cuci tangan selalu ke? Ya, cuci tangan, ambil wudu, basuh tangan lepas makan, sebelum makan biar bersih, okey? Okay, UV radiation can cause skin irritation and damage your eyes. Mata rosak, boleh boleh menyebabkan kulit pun rosak. Cleaning your hands with alcohol-based hand rub or washing your hands with soap and water are the most effective ways to remove the virus. Basuh tangan. Lagi bagus kalau lepas keluar rumah, balik mandi. Basuh baju, basuh pakaian, mandi semua. Azra terkeluar. Itu lagi bagus, guna sabun. Lagi sehat, lagi bersih. Okay. Mama ni guna air je. That's all for today. Thank you guys. Itu adalah UV light. Okay, so kita kena tahu. Cahaya bergerak dalam straight line tadi. Okay, ini adalah tugasan untuk hari ni. Senang je untuk Dinia, awak cari mana nama anak Nabi Muhammad color. Kalau bukan, jangan buat apa-apa. Teacher dekat situ Ali. Ali anak Nabi Muhammad tak? Ali macam nama Papa Iman lah. Hairul Fazli. Arif Fazli. Tapi kawan-kawan Papa panggil Ali. Oh ya ke? Tak pernah main piano. Alright. Teacher ni kan? Ya, yeah, betul. Nama apa? IG Ali Pemen. Betul? Ali Pemen. Okay, so color. Okay, this one is for science. Okay, cuba tengok dalam buku science nanti, Integrated Science 2 ni, dia ada satu latihan. Okay, cara dia, dia kata light travels in a straight line. Who is able to see the object? Okay, color jawapan yang betul. Kat mana? Kalau kita tengok guna teropong yang straight ke, kita guna teropong yang bergerak bengkok-bengkok tu untuk tengok gambar, untuk tengok objek kat sebelah. Yang mana boleh nampak? Dia boleh nampak. Tomorrow tu esok. Ingat dah. Tomorrow esok. Maya dah lupa. Alamak. Okay, kena tengok yang mana. Kalau kita guna teropong yang straight ke, teropong cuba buat dengan tangan. Teropong yang straight ke, teropong yang sengit baru boleh nampak orang. Teropong yang straight. Teropong yang straight. Kalau teropong yang bengkok-bengkok tu boleh tengok orang tak? Bukan bengkok. Kalau buat roi tu. Tak boleh. Okay. This one is just for tomorrow, okay? Tomorrow juga esok. Okay. Nanti, hari tu siapa? Maya tu siapa tanya teacher? Dia kata, dia tanya, oh tutup mulut Farouk. Mana teacher? Dekat bilik teacher Farah.
Okay, ha, cik, eh, teacher nak bagi tahu tau. Okay, dengar betul-betul. Teacher kena, kita kena buat apa. Alright, the first one is activity 1, straight line tester. Yang kedua adalah magic UV bead. Okay. Teacher tutup dulu, stop share dulu sekejap sebab teacher nak tunjuk kat awak. Awak nampak tak teacher tunjuk ni? Teacher nampak ke Lizanet? Okay. Ini adalah untuk esok, okay? Nampak tak ni? Dalam awak punya Little Calif Scientist Kit ni. Okay, dalam kotak yang ni akan ada something macam ni. Nampak tak? Nampak tak macam ni? Dia kena pasang. Okey, yang macam ni awak kena buka dia, lepas tu cabut satu-satu yang kat tengah ni. Nampak ni? Ini yang kecil-kecil ni buka. Macam mana nak buka? Nanti buat kat rumah tau, Zahid dan Zara. And then ada torchlight ni kan? Zahid pun dah ada, dah buka. Nampak ada torchlight dalam ni. Dalam kotak ni pun ada torchlight. So nanti torchlight ni kita akan gunakan untuk awak suluh dekat sini. Bila awak dah suluh dia, boleh tengok tak? Boleh tengok tak dia punya cahaya lampu ni? Cuba tengok dekat macam mana. Dekat lampu ni dia macam tu. Dia buka. Ini lebih adalah untuk straight line dia tester. Biar je kita buka. Dia kena tekan lah dia buka. Nah, betul lah. Okay, dan yang kedua adalah cuba tengok dalam awak punya scientist kit kotak tu ada tak macam ni? Kenapa tu? Oh, saya ingat ada yang dapat benda tu. Gelang. Apa tu? Gelang. Gelang. Ada tak gelang macam ni? Ada. Gelang. Nanti awak boleh pakai gelang ni. Tapi gelang ni dia special tau. Nampak warna apa gelang ni? Warna white. Warna white. Kalau nak tahu apa magic dia boleh buat, cuba pakai... Cuba pakai gelang ni lepas awak keluar daripada rumah biar dia kena matahari. Biar dia ada warna-warni. Yes. Bila awak pegang dalam rumah, dia adalah dalam rumah dia warna putih. Bila awak pakai dia kena cahaya matahari, letak dekat cahaya matahari, cuba tengok apa yang akan jadi pada gelang awak ni. Tak tahu apa yang jadi kat torchlight. Tak jadi. Guna torchlight tak jadi. Dia kena cahaya matahari. Sebab cahaya matahari lepas. Sebab macam teacher kata tadi, hanya matahari yang boleh bagi kita UV light. Okay, UV light daripada matahari. So ni magic ni, dia boleh buat magic kalau ada cahaya matahari je. Okay, ada cahaya matahari baru dia akan jadi magic, bertukar warna. Faham? Dia buat teacher ni. Sini tak ada cahaya matahari. Teacher kat dalam kelas, dalam office, dalam office. Oh, dalam office tak ada cahaya matahari. So tak boleh. Teacher, cuba cik guna torchlight. Okey, Azra tanya, boleh tak kalau guna torchlight macam Zahid tanya tadi? Boleh. Ya, Syah? Tak boleh lah. Tapi kenapa teacher bila nak buat EP file? Esok. Okay, teacher tunjuk dengan guna torchlight. Nampak tak apa-apa berubah tak? Tak ada. Tak ada. So sebab torchlight ni tak bagi UV light. Dia cuma just kalau kita guna UV light. UV light datang dari mana? Matahari. Matahari. Kenapa gelang tu kecil je? Allah, jangan langgar dia. Sini nampak pelik. Okay. Okay. Faham tak? Nampak tu. Kalau kita okay, kalau awak duduk bawah cahaya matahari, dia akan jadi macam ni. Gelang dia warna-warni. Siapa nak gelang dia jadi warna-warni, cuba pakai masa tengah panas. Masa ada matahari. Okay. Tak muat kat tangan Zain. Sama nak pakai. Tak apa, pegang je. Kita bagi Alisha pakai. Teacher, belang ke? Belang? Belang? Oh, dia boleh pasang macam tu eh. Dia boleh pasang macam mana je ke? Kelas cepatlah sikit sebab Maya nak tutup dah ni. Okay, let's recite doa after study. Okay, kita tak tahu macam mana. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. All right.
Amin. Okay, dah habis dah. Thank you, class. Thank you, teacher. I'm sorry, class. I'm sorry, teacher. I love you, class. Love you, teacher. See you tomorrow. Esok tak ada kelas. Esok ada? Ada mini itifal. Yes, ada itifal. Ada mini graduation. Pakai baju apa, girl? Jubah. Jangan pakai baju Little Kelly pula. Pakai jubah atau pakai baju kurung yang cantik. Tudung cantik-cantik, okay? Okay, kalau boy kena pakai baju dengan apa? Dengan Jumaat, teacher. Maya di Jumaat. Azra di Kamis. Afira di Jumaat. Di Kamis juga. Encik di Kamis. Umar Farouk hari Kamis. Umar Farouk pakai yang sensor esok, okey? Pakai baju Melayu, baju raya. Kita jumpa esok Umar Farouk. Ya, Maya hari apa? Maya hari apa, Maya? Kenapa? Maya di Kamis ke Jumaat? Okey. Kenapa saya nampak ada pipi tadi tu? Pipi OO. OO datang. Okay, that's all for today, class. Maya ada kerja tadi kan? Okay. Apa tadi? Tadi dah datang. Tak dengar lah Maya. Maya cakap apa? Maya. Okay. Maya nak hari Kamis. Maya hari Kamis. Okay, tak apa. Sebab semua orang dah isi borang kan? So, dah tahu masa masing-masing. Sudah. Okay, that's all. Bye. Isi borang. Bye. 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 Bye